jaga mata, jaga hati, karena kau tuh sapunya cinta mati. Jaga mata, jaga hati, jangan cari lain lagi, sumpah. Aku tak tahu apa yang jadi sebab dia tinggal kita pun tanpa sebab. Tanpa sebab? Berapa lama awak kenal dengan bakal suami ni? Tahun 5 bulan macam tu kot. Geng, kalau kita tengok gambar dia ni, memang cantik dia ni, geng. Cantik. I tengok dia gambar photoshoot berbaju biru. Yang berbaju biru tu adakah pre-wedding Nana ataupun itu adalah gambar photoshoot yang tetap diteruskan juga tu? Pre-wedding. Okay, bila melihat gambar awak berkeseorangan dengan mata yang kuyu sebegitu, sayu hati kami ni. Memang sayulah. Dan Nana, kenapa awak masih meneruskan photoshoot itu? Semua dah bayar, jadi kita teruskan je lah. Okay, awak punya baju semua kita dah sewa kan. Cuma saya dah saya tak shoot baju akad nikah je. Okey Nana, awak punya perasaan masa tu macam mana Nana? Saya kecewa. Terkilang apa yang jadi. Memang nak timur sakit, tapi terpaksa lah reda. Nana, kalau boleh kita tahu sebelum beberapa hari nak menikah tu, berapa hari sebelum dia bagi tahu awak yang dia tak jadi kahwin dengan awak? Sehari sebelum. Allah, kejamnya. Sehari sebelum, macam mana? Macam mana yang dia cakap dengan awak tu, dia ada jumpa ataupun dalam teks saja? Saya ada jumpa dia sebab dia macam tiba-tiba berubah. Terus saya tanya, kenapa, ada masalah ke? Saya buat salah apa? Kenapa lah yang saya macam ni? Dia pun cakap macam dia makin hamur, dia salahkan saya. Saya pun tak tahu apa mana salah saya. Adakah ini disebabkan orang ketiga, Nana? Mungkin lah. Sebab dia selama ni dia pakai phone saya. Lepas tu saya putus hari Jumaat. Hari Sabtu tu saya pergi rumah dia, saya pergi ambil phone. Kantornya dia ada lah wiki dengan, tak tahulah tu bekas ex dia ke ataupun siapa. Ya Allah. Dia agaknya berbaik dengan ex friend dia yang lama kot. Tapi Nah, okey, di sebelik semua ini Nah, sekarang ni saya rasa macam awak idola saya tau. Sebab awak ni wanita kan, tapi awak sangat kuat tau. Betul. Macam mana awak atasi masalah ni? Ha, macam mana awak go through semua benda ni? Alhamdulillah lah, family saya selalu support. Ada Umi selalu bagi semangat. Sekeliling ramai yang bagi semangat. Alhamdulillah, saya syukur sangat. Okey, kalau suami tak jadi awak tu tengah dengar Hot FM ni, apa yang awak nak kata dekat dia? Cakap dalam bahasa Ganu pun tak apa. Nana? Yes? Apa cakap je ni. Apa yang awak nak cakap dengan dia? Saya nak cakap dengan dia. Cakap je, dalam bahasa Ganu pun tak apa, boleh cakap. Saya nak beritahu, terima kasih lah. Terima kasih banyak-banyak sebab buat gini. Saya tak dendam, saya tak marah. Saya cuma minta dia, mari minta maaf dengan family saya pun dah cukup dah. Tak perlu nak les dengan perempuan lain. Tak perlu nak buk-bukkan saya dalam live. Saya semalam ada buat live sebab ramai saya nak, yang salah ke saya. Jadi, saya pun explain balik. Jadi, yang betul. Jadi, melodi ni tak puas hati. Dia ada buat live juga semalam. Okeylah, kita harapkan segala kemelut yang awak hadapi ni dapat dihadapi dengan tenang. Ya, betul. Nana, betul. Percayalah, satu hari nanti dia akan datang minta maaf dengan awak. Sebab lelaki ni, dia lambat sikit sedar, Nana. You kena bagi dia time sikit. Percayalah cakap. Nanti bila dia datang balik, you ingat, betul apa Rina Diana cakap. Yes.